Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada pensyarah yang saya hormati Dr. Masal Diliahani Piti Mas Duki dan rakan-rakan saya sekalian. Nama diberi Nadia Nazlah binti Mama Arif dari kelas TES 5. Hari ini saya akan membentangkan tajuk etika dan peradaban dalam kepelbagaian tamadun iaitu peradaban Islam. Etika dan peradaban bukan sekadar teori akademik tetapi asas untuk membina masyarakat dan negara. Tanpa etika, kita mudah terjebak dengan masalah sosial. Tanpa peradaban, negara tidak mampu bersaing di peringkat global. Dalam pembentangan ini, saya akan bincangkan maksud etika, peradaban, teori ideologi, kaitannya dengan Islam serta aplikasi dan manfaat kepada masyarakat hari ini. Secara umum menurut Ali dan Hasan pada tahun 2022 merujuk pada prinsip moral yang membimbing manusia membezakan baik dan buruk. Dalam Islam, etika berpaksikan wahyu iaitu Al-Quran dan Al-Sunnah. Di contoh di Malaysia dalam perkhidmatan awam, penjawab kerajaan terikat dengan kod etika kerja dan ikrah bebas rasuah. Dalam pendidikan pula, pelajar digalakkan jujur dalam peperiksaan contoh kempen No Cheating oleh KPM. Ini membuktikan etika Islam masih relevan membimbing masyarakat Malaysia kini. Peradaban pula bermaksud pembangunan manusia dalam aspek rohani, ahlak, budaya, ilmu dan sistem sosial daripada Ismail 2023. Dalam Islam, peradaban tidak hanya bermaksud kemajuan material tetapi turut meliputi akidah, syariah dan ahlak. Contoh mudah, kita lihat sejarah Islam di Baghdad dan Andalus. Peradaban mereka berkembang kerana etika ilmu, disiplin dan keimanan dijadikan asas. Antara teori etika yang paling dekat dengan Islam ialah teori deontological. Sebelum saya masuk kepada teori deontological, ada tiga teori dalam perspektif Islam. Yang pertama, deontologi iaitu tanggungjawab, taat perintah Allah. Yang kedua adalah utilitaria, manfaat umum, masalah masyarakat. Dan juga yang ketiga, virtual ethics iaitu ahlak mulia kepada sidik, amanah dan adil. Jadi saya akan ambil teori etika yang paling dekat dengan Islam iaitu teori deontological. Baron dalam State Pearl tahun 2023 menjelaskan bahawa teori deontological menilai sesuatu tindakan berdasarkan kewajipan moral dan juga bukan hasilnya. Contohnya, seorang hakim wajib membuat keputusan berasaskan undang-undang walaupun keputusannya tidak beruntungkan pihak tertentu. Dalam konteks Islam pula, ini sangat selari dengan prinsip ketaatan kepada perintah Allah. Contohnya, kita solat bukan sebab manfaat fizikal sahaja, tetapi kerana itu tanggungjawab sebagai hamba Allah. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang konsep etika dan peradaban dalam tamadun Islam. Tamadun Islam tradisional membentuk suatu rangka nilai di mana sumber moral utama adalah wahyu daripada Al-Quran dan Al-Sunnah. Nabi Muhammad SAW disokong oleh ijma, konsensus serta kias rasionalisasi hukum. Syah pada tahun 2022 menekankan bahawa etika Islam berakar daripada Al-Quran, as Al sunnah Ijma dan Qiyas. Nilai utama ialah amanah, siddiq, adil dan ihsan. Tamadun Islam terbina asas tiga asas utama iaitu akidah, syariah dan juga ahlak. Yang pertama, akidah membimbing keimanan. Yang kedua, syariat mengatur undang-undang dan kehidupan. Yang ketiga, ahlak menyempurnakan peribadi. Gabungan ketiga-tiga ini membentuk masyarakat beretika, berdisiplin dan akhirnya melahirkan peradaban Islam yang anggun daripada Hamid 2022. Di samping itu, Perkaitan teori deontological dengan etika dan peradaban tamadun Islam. Yang pertama, persamaan struktur. Deontological menekankan kewajipan dan peraturan moral sebagai asas tindakan. Ini selari dengan pendekatan etika Islam yang menekankan perintah Ilahi. Contoh perintah Allah sebagai kewajipan moral yang pasti mesti dipatuhi. Dalam erti kata lain, etika Islam mempunyai unsur deontological yang kuat kerana tindakan dinilai berdasarkan ketaatan kepada perintah Allah dan larangan bukan semata-mata akibatnya. Yang kedua, pelengkap dengan rasional. Walaupun asasnya deontological iaitu kewajipan, tradisi Islam juga mengiktirafkan aspek maslahah iaitu kebaikan umum ialah ianya ialah dimensi yang merupai pertimbangan utuhlarian dalam beberapa konteks. Contohnya, maskasid al-syariah. Tujuan syariah yang mengutamakan keselamatan, nyawa, harta, keturunan dan akal. Oleh itu, hubungan antara deontologi dan etika Islam bukan satu-satu tetapi melengkapi perintah wa ataupun wahyu sama juga tujuan syariat iaitu maslahah tambahan pula relevan tentang etika dan peradaban tamadun Islam yang pertama Sumber dan rangka Etika Islam berpaut pada Al-Quran, Sunnah, Ijmah dan Qiyas Tradisi intelektual Islam iaitu falsafah, kalam, tasawuf dan juga fiqh Mengolah nilai etika ini ke dalam norma sosial dan institusi Karya-karya moden menggariskan bagaimana etika Islam membentuk sistem pendidikan Amalan penyagaan beretika dan juga pentadbiran keadilan serta etika sosial, contoh prinsip amanah, keadilan dan ihsan. Seterusnya ialah peranan ilmu dan institusi. Pusat-pusat ilmu di Baghdad ataupun di Andalus menjadi ruang untuk pemadanan ilmu iaitu ilmu Greek dan juga India dengan perspektif Islam menghasilkan sumbangan besar pada perubatan, matematik, astronomi dan juga falsafah peradaban Islam menonjolkan integrasi ilmu dengan nilai moral iaitu nilai ilmu bertujuan kebaikan umat. Yang ketiga, etika sosial dan juga kemanusiaan. Prinsip-prinsip seperti amanah, sigdik iaitu kejujuran dan juga adil dan ihsan. Menjadi panduan etika individu dan institusi memberi asas kepada kestabilan sosial, urus takbir dan kepercayaan dan budaya penyelesaian konflik secara damai. Kajian naratif kontemporari menyorot potensi prinsip-prinsip ini dalam menyokong ketahanan sosial dan juga pembangunan yang berteraskan ilmu. Akhir sekali, cabaran dan abdatasi. Penulis moden membincangkan cabaran mempraktikalkan nilai tradisi Islam dalam konteks globalisasi, tekanan politik dan juga perubahan ekonomi. Kajian-kajian terkini menekankan keperluan penyahpasaran pasaran. Prinsip Islam agak relevan untuk menyelesaikan isu semasa seperti rasuah, ketidaksamarataan ekonomi dan juga etika digital. Slide seterusnya berkenaan toko-toko tamadun Islam dan juga inspirasi aplikasi masa kini. Berikut beberapa faktor klasik dan bagaimana sumbangan mereka boleh diadaptasikan hari ini. Baiklah, seterusnya mari kita lihat beberapa toko besar tamadun Islam yang telah memberi sumbangan besar dalam sejarah dan juga menjadi inspirasi untuk kita pada hari ini. Pertama sekali, Ibn Sina. Beliau merupakan seorang tokoh perubatan yang menulis karya agung, Canon of Medicines. Menurut catatan sejarah ilmiah, sumbangannya membentuk asas kepada metodologi perubahan moden. Pada zaman sekarang, beliau menjadi inspirasi dalam bidang etika perubatan, standard professionalism dan integriti saintifik yang masih diterapkan di hospital di Malaysia. Seterusnya, Al-Khwarizmi, seorang tokoh besar dalam bidang matematik pada abad ke-9. Beliaulah yang meletakkan asas kepada algebra dan sistem angka. Daripada sumbangannya, lahirlah perkembangan dalam bidang matematik dan teknologi moden di Malaysia warisan ini jelas diterjemahkan dalam usaha kerajaan memperkukuh pendidikan STEM untuk melahirkan generasi saintis dan jurutera yang berdaya saing tetapi tetap berteraskan nilai Islam. Kemudian Al-Ghazali, beliau sangat menekankan pembentukan ahlak dan integrasi ilmu dengan tasawuf dalam konteks hari ini, pemikiran Al-Ghazali memberi inspirasi kepada sistem pendidikan di Malaysia yang menekankan pembentukan sasya dan pendidikan berasaskan karakter bukan pencapaian akademik semata-mata. Tokoh seterusnya ialah Ibn Khaldun. Beliau dikenali sebagai bapa sosiologi kerana analisis sejarahnya dalam kitab Mukaddimah. Beliau membincangkan tentang naik turun sesebuah tamadun. Idea Ibn Khaldun ini sangat relevan pada hari ini kerana ia menginspirasikan kita untuk membina dasar sosial dan polisi negara berasaskan bukti bagi menjamin kestabilan masyarakat di Malaysia. Akhir sekali, mari kita lihat kepada pemikiran moden, iaitu Safiq Omar seseorang sarjana kontemporari yang banyak membincangkan integrasi ilmu dengan islamisasi pengetahuan. Pemikiran mengingatkan kita bahawa dalam menghadapi arus globalisasi, sistem pendidikan di Malaysia perlu bersepadu. Mengekalkan nilai tradisi Islam sambil mengabdatasikan pengetahuan moden agar relevan dengan cabaran semasa. Kesimpulannya, Islam melahirkan tokoh dalam pelbagai bidang. Sumbangan mereka boleh dijadikan inspirasi untuk Malaysia hari ini dalam membina sistem perubatan yang beretika. Baiklah, selepas kita melihat tokoh-tokoh tamadun Islam, sekarang mari kita berbincang nilai-nilai yang menjadi asas kepada etika dan peradaban Malaysia. Pertama, nilai amanah Amanah bermaksud tanggungjawab yang memegang kepercayaan. Ia penting dalam kerajaan, perniagaan dan juga pendidikan. Menurut laporan RSIS International Integrity atau Amanah adalah faktor utama dalam ketahanan sosial sesebuah negara di Malaysia. Nilai amanah ini dizahirkan melalui pelan anti rasuah nasional yang bertujuan menentang rasuah dan penyalahgunaan kuasa. Kedua, nilai sidik iaitu kejujuran. Sidik bermaksud bercakap benar dan menepati janji. Seperti yang dibincangkan dalam kajian research, kejujuran membina kepercayaan sosial dan kredibiliti institusi. Dalam konteks Malaysia, kita dapat lihat sidik ini dipupuk melalui kod etika kewartawanan yang menggesa wartawan kan melaporkan berita yang benar bukan fitnah. Ketiga, nilai ataupun keadilan. Adil bermaksud menetapkan hak pada tempatnya, menegakkan undang-undang yang seimbang. Kerajaan kontemporari yang dilaporkan oleh RSIS International menekankan bahawa keadilan adalah prasyarat untuk kesejahteraan sosial. Di mana di Mesir, prinsip ini diterjemahkan dalam Mahkamah Syariah dan juga sistem kehakiman sivil yang menekankan keadilan untuk semua kaum dan agama. Keempat, nilai ihsan Ehsan bermaksud berbuat baik walaupun tiada siapa yang melihat. Ehsan memuput budaya berkhidmat dan etika profesional yang tinggi. Contohnya ialah NGO seperti Mercy Malaysia dan Islamic Relief yang menghulurkan bantuan kemanusiaan tanpa mengira bangsa dan agama. Akhir sekali, nilai toleransi dan rahmat. Nilai ini menekankan kesalingan, toleransi beragama dan hubungan sosial yang harmoni. Seterusnya, mari kita lihat bagaimana nilai etika Islam diaplikasikan pada zaman kini. Pertama, dalam kerajaan, kita dapat lihat usaha memerangi rasuah melalui Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia atau SPRM. Ini sangat selari dengan prinsip amanah dan keadilan dalam Islam apabila pemimpin dan penjawat awam berpegang pada nilai ini, takbir urus negara akan lebih telus dan rakyat lebih percaya kepada institusi kerajaan. Kedua, dalam kerjaya, pekerja yang berintegriti akan lebih dipercayai oleh majikan dan rakan sekerja. Kejujuran dan tanggungjawab adalah pekerjaan bukan sahaja mementingkan produktiviti organisasi, tetapi juga menjadikan ekonomi lebih stabil. Ketiga, dalam pendidikan, etika Islam mengajar pelajar supaya jujur dan tidak menipu dalam peperiksaan. Dalam masa yang sama, menghormati guru sebagai menyampai ilmu adalah bentuk ihsan. Dengan itu, kita dapat melahirkan generasi muda yang bukan sahaja cemerlang akademik tetapi juga berakhlak mulia. Keempat. Ada sakit. Keempat, dalam media sosial, etika Islam menuntut kita mengelakkan fitnah dan menjaga maruah orang lain. Hal ini sangat penting pada zaman digital kerana berita palsu atau ucapan kebencian boleh memecah belahkan masyarakat majmuk di Malaysia. Akhir sekali, saya ingin tegaskan dengan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa beriman kepada Allah dan hari akhirat, hendaklah ia berkata baik atau diam. Riwayat hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Kesimpulannya, Hadis ini menjadi panduan asas komunikasi bukan sahaja pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi juga sangat relevan untuk kita dalam menghadapi cabaran komunikasi di era digital. Seterusnya, mari kita bincangkan tentang manfaat jika nilai etika Islam diterapkan sepenuhnya dalam masyarakat Malaysia. Pertama, ia akan membentuk masyarakat yang berintegriti dan berakhlak. Dengan adanya nilai amanah dan sedik, rakyat akan bebas daripada rasuah, penipuan serta salah guna kuasa. Ini akan meningkatkan keyakinan masyarakat terhadap institusi negara. Kedua, menerapkan etika Islam dapat mengukuhkan perpaduan kaum. Hal ini kerana Islam menekankan nilai toleransi dan rahmat yang sangat sesuai untuk masyarakat majmuk seperti Malaysia. Apabila kita saling menghormati antara agama dan bangsa, keharmonian negara dapat dikekalkan. Ketiga, etika Islam membantu mengelakkan gejala sosial. Contohnya nilai adil dan ihsan boleh menjadi benteng daripada masalah keruntuhan akhlak, buli cyber serta penyalahgunaan dadah yang semakin membimbangkan dalam kalangan remaja. Akhir kata, menerapkan nilai etika Islam akan memperkukuhkan identiti Malaysia seperti negara Islam. Contoh yang dihormati di peringkat antarabangsa. Malaysia bukan sahaja dilihat maju dari segi ekonomi dan teknologi tetapi juga unggul kerana kejayaan menggabungkan kemajuan dengan nilai moral Islam. Kesimpulannya, manfaat etika Islam ini memberi impak yang menyeluruh dari individu, masyarakat hinggalah imej negara di mata dunia. Secara keseluruhannya, etika dan peradaban dalam tamadun Islam bukan sahaja menjadi warisan sejarah tetapi juga panduan hidup yang kekal relevan sepanjang zaman. Etika Islam yang berasaskan Al-Quran dan Sunnah melahirkan nilai seperti amanah, adil, sidik dan juga ihsan yang membina peradaban gemilang melalui ilmu, keadilan, sosial dan toleransi. Ini saya sertakan rujukan yang saya aplikasikan di dalam pembentangan saya. Terima kasih kerana mendengar pembentangan saya pada hari ini.